Salam sejahtera, saya Cindy Joni dari kursus HNH 3182, Penghayatan Etika dan Peradaban dari kumpulan EDI dengan nomor metrik D2019108839, dan pada hari ini saya akan membentangkan tentang isi kandungan dalam penulisan esai saya berkaitan dengan matlamat pembangunan lestari atau yang lebih dikenali sebagai Sustainable Development Goals (SDG) dalam bahasa Inggrisnya. Matlamat pembangunan lestari atau lebih dikenali sebagai Sustainable Development Goals (SDG) dalam bahasa Inggrisnya telah menjadi agenda global apabila Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB memperkenalkan 17 matlamat yang perlu dicapai oleh semua negara bangsa menjelang tahun 2030. Antara 17 matlamat penting pembangunan lestari yang telah dipersetujui ialah tiada lagi kemiskinan dan kelaparan, kesehatan dan kesejahteraan, pendidikan berkualiti, kesamarataan jantina, air bersih, tenaga bersih, kerja dan pertumbuhan ekonomi, kekentalan industri, mengurangkan ketakssamarataan, bandar lestari, kepenggunaan bertanggung jawab, pengurangan karbon, kehidupan di daratan dan lautan, governance adil dan keamanan, dan rakan kongsi mencapai matlamat kelestarian. Terdapat 17 matlamat utama dalam SDG, dan saya telah memilih untuk mengulas matlamat yang ketiga dalam esai saya, yaitu berkaitan dengan kesehatan baik dan kesejahteraan. Matlamat ketiga ini bertujuan untuk memastikan kehidupan sehat dan menggalakkan kesejahteraan semua lapisan masyarakat di setiap peringkat umur. Apa itu kesehatan? Perkataan kesehatan merujuk kepada keadaan yang sempurna, sihat dari segi fisikal, mental, rohani, dan sosial. Kesehatan juga merujuk kepada satu keadaan tubuh badan yang tidak mengalami sebarang masalah seperti sakit penyakit. Bagaimana pula dengan kesejahteraan? Kesejahteraan menandakan proses aktif yang seseorang mula menyadari dan membuat pilihan pribadi secara sadar untuk mencapai keadaan yang lebih sehat dalam semua dimensi penting dalam kehidupan mereka. Dalam esai tersebut, saya memberi penjelasan secara lebih terperinci akan erti di sebalik matlamat SDG yang ketiga, yaitu kesehatan baik dan kesejahteraan, dan berkongsi beberapa sasaran yang ditekankan SDG ketiga ini untuk dicapai menjelang tahun 2030, serta peranan kerajaan dalam usaha meningkatkan keberkesanan matlamat tersebut. Dalam SDG ketiga, terdapat sasaran khusus yang ditekankan, antaranya ialah mengurangkan nisbah kadar kematian wanita mengandung, di samping menematkan kematian bayi baru lahir dan kanak-kanak di bawah umur 5 tahun. Usaha kerajaan adalah dengan melaksanakan program latihan untuk jururawat, serta penyediaan pelan tindakan untuk kecemasan. Selain itu, kerajaan juga boleh membangunkan infrastruktur serta fasiliti kesehatan melalui penambahan pusat rawatan dan jururawat perbidanan terutamanya di kawasan pedalaman. Sasaran khusus yang kedua ialah meningkatkan kestabilan kesehatan rakyat. Kerajaan boleh memperluaskan liputan khidmat kesehatan kepada mereka serta memastikan akses tanpa diskriminasi ke atas ubatan serta vaksin asas yang selamat, berkesan, berkualiti, dan mampu milik untuk semua. Sasaran khusus yang ketiga ialah merealisasikan kesejahteraan rakyat sejagat. Kerajaan boleh melaksanakan pendekatan pembangunan yang seimbang dengan memberikan penekanan kepada pertumbuhan ekonomi rakyat sejagat. Dan sasaran khusus yang keempat yaitu mengurangkan jumlah kematian dan penyakit akibat bahan kimia berbahaya dan pencemaran udara, air, dan tanah. Dalam konteks ini, kerajaan boleh merancang pengangkutan awam bandar ke arah mengurangkan pencemaran udara, sekaligus menambah baik mutu perkhidmatan pengangkutan awam. Kerajaan juga patut mengadakan kempen kesedaran tentang kepentingan alam sekitar kepada rakyat. Sesungguhnya dalam usaha mencapai matlamat agenda SDG 2030 memerlukan kerjasama daripada semua pihak agar keberkesanannya lebih terjamin.